Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala InsyaAllah Tuan-tuan, perempuan dan rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian Dalam beberapa hari lagi Kita akan menyambut bulan Ramadan InsyaAllah pada pagi ini Kuliah kita untuk mengulang kaji amalan-amalan utama dalam bulan Ramadan. Ada lebih kurang dalam 14 14 amalan utama dalam bulan Ramadan yang boleh kita rebut insya-Allah mengikut kemampuan kita. Yang utama dalam bulan Ramadan ini sudah tentunya amalan yang paling utama adalah puasa. Yang puasa itu sendiri. Karena Allah Subhanahu Wa Taala salah satu darukun rukun Islam yang lima adalah puasa. Dan puasa yang dimaksudkan itu adalah saum Ramadan, puasa dalam bulan Ramadan. Fadilatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan dalam satu hadis Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan kerana iman yang kepada Allah dan kerana menuntut pahala daripada Allah nescaya akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Ha, nah, jadi itu janji Allah Taala kepada kita lah. Ini disampaikan oleh rasulnya iaitu Nabi Muhammad nah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang puasa dan bulan Ramadan Allah Taala akan ampunkan semua dosa-dosa dia yang silam yang lalu. Hadis sebagaimana dalam Sahih Al-Bukhari Itu yang pertama Jadi bila kita masuk bulan Ramadhan ini Kita berazam untuk puasa sebulan penuh InsyaAllah Dan Imam Malik rahimahullah Dia mengajar kita untuk puasa niat sebulan sekaligus Pada malam pertama Ramadhan Saja aku puasa Sebulan Ramadhan pada tahun ini kerana Allah Hadilah hati pun cukup dah walaupun tak sebut dengan mulut tapi Imam Syafi'i rahimahullah kata tak boleh niat sebulan sekaligus cuma niat sebulan sekaligus tu untuk sebagai standby standby ni kok-kok terlupa kok-kok lupa tapi kalau kita ingat tiap-tiap malam tu mesti kita perbarui niat tiap-tiap malam cuma boleh kita Uh, guna niat yang malik tu kalau kita terlupa contohnya tertidur dan sebagainya bangun pagi tak bangun sahur jadi kita boleh refer kepada niat sebulan tu untuk mengelakkan puasa kita batal uh, tapi saya saja tak mau niat pada setiap malam itu tidak dibolehkan kata imam menurut mazhab syafi'i yang kedua menghidupkan malam-malam Ramadan dengan ibadat sunat di antaranya tarawih tahajud Witir dan sebagainya. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, "Man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ugfira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Sesiapa yang bangun beribadat pada malam-malam Ramadan kerana iman yang kepada Allah dan juga kerana mengharapkan pahala dari Allah akan diampunkan segala dosa yang lalu. Jadi bangun beribadat pada malam Ramadan ini Masuklah terawih Masuklah kita kalau tuan-tuan dan puan Boleh baca Quran Berzikir Kemudian Witir biasa kita akan Buat sekali dengan terawih Jadi begitulah tuan-tuan dan puan, puan Jadi Bulan Ramadan ni bukan saja bulan puasa Tapi juga bulan ibadat Malamnya itu digalakkan untuk kita Beribadah kepada Allah Hadis ruhul Imam Al Bukhari. Hadis kurang-kurangnya kata ulama kita menghidupkan malam Ramadhan itu sekurang-kurangnya ialah dengan kita hadir salat insya Allah berjamaah dan juga subuh berjamaah itu paling kurang Para ulama membahaskan bila nanti kita akan jumpa nanti nombor lima nanti. Yang kita mengejar kelebihan Lailatul Qadar. Nanti kita akan sebut nanti dalam mengejar kelebihan Lailatul Qadar ni apa amalan yang paling sikit yang kita buat kalau kita buat makna kita akan dapat kelebihan malam tersebut. Saya kita akan sebut saya nombor lima Yang ketiga menggiatkan lagi ibadah apabila berada 10 malam terakhir Ramadan. Dan menggiatkan lagi ibadah, mana tambah lagi ibadah. Karena 10 malam terakhir Ramadan itulah kemungkinan ya. Bukan kemungkinan lah. Memang Nabi sebut dalam hadis Iaitu Akan datangnya Laylatul Qadar Laylatul Qadar Kata Nabi Taharaw Laylatul Qadri Fil Asyil Awakhir Min Ramadan Carilah Laylatul Qadar Ketika 10 Ataupun dalam 10 malam yang terakhir Jadi sebab itu Rasulullah sendiri apabila masuk 10 malam terakhir dia sudah tak tidur di rumah dia yang tikah dalam masjid sepanjang malam kerana dia nak dapat kelebihan yang paling yang paling banyak lah yang paling besar dalam dalam bulan Ramadan tu sebagaimana Sayyidina Aisyah menceritakan kerana Rasulullah يجتهد fil asil awakhir ما la yajtahidu fi ghairih itu cerita Aisyah cerita. Adalah Rasulullah menggiatkan ibadahnya pada 10 malam terakhir Ramadan melebihi ibadahnya pada malam yang lain. Hadis sahih Muslim. Mana dia pulun sungguh. Nabi dia beriktikaf, dia mana solatlah sepanjang malam. Dia menghidupkan malam itu sepanjang malam. Jadi kalau kita sebagai contohnya kalau tak boleh duduk sepanjang malam, pun makna sahur itu ambil kesempatan ketika sahur itu untuk beristighfar untuk baca Quran untuk berdoa dan sebagainya itu yang ketiga yang keempat yang tikaf yang ber, yang tikaf yang ni iaitu berada dalam masjid terutama sekali 10 malam yang terakhir daripada Ramadan sebagaimana diceritakan oleh isteri Nabi iaitu Saidatina Aisyah radhiyallahu anha Nabi SAW berantikaf pada 10 hari terakhir Ramadan sehinggalah baginda meninggal dunia mana setiap tahun setiap tahun kemudian isteri-isteri baginda meneruskan yang antikaf selepas kewafatan baginda maknanya orang perempuan boleh antikaf jadi Rasul para isteri ini Selepas Rasulullah wafat pun Maka mereka meneruskan tradisi antikah itu, Walaupun mereka perempuan Cuma masalah sekarang ni Bagi perempuan nak antikah ni Dia kena masjid tu sendiri lah Dia kena Maknanya dia kena mesra wanita mana dia kena buat tempat khas Tapi kebanyakan masjid di tempat kita ni Memang tak ada Ruang khas untuk orang perempuan Jadi memang, memang Agak tak sesuai lah untuk dipanggil untuk yang artikah. kecuali kalau tuan, -tuan kalau perempuan maknanya subuh tu pi awal sikit tapi mana bila orang buka masjid tu pi awal mana ambil yang dalam setengah jam satu jam begitu ya, tak boleh lah maknanya tak sesuai yang tika daripada awal malam sampai ke siang melainkan kalau masjid itu dibina untuk mesra kaum wanita dan ke depan-ke depan lah insyaAllah mungkin ke depan-ke depan nanti insyaAllah jadi yang ni sepanjang malam tu ada majlis ilmunya dibuat. Kemudian ada salat, baca Quran, tadarus dan sebagainya lagi lah. sepanjang malam tu di antikaf. Kemudian berakhir dengan sahur dan sebagainya. <coughs> Kemudian uh, kita sebut sikit lah tuan-tuan bersilap -tuan -tuan, ibadat antikaf ni macam mana. Ya, macam mana? Ibadat antikaf ni dari segi maknanya ialah kita duduk kita berada dalam masjid dengan niat ibadah itu niat i'tikaf. bukan duduk dalam masjid itu niat nak sembang-sembang, niat nak jumpa kawan tidak. Mana kita hadir itu semata-mata dengan niat untuk beribadah kepada Allah. Itu yang pertama ni. Niat yang tikaf Mesti niat ya, Kalau di segi lafaznya Dulu di masjid di Kedah sampai kali ini yang masih ada lah lafaz tu, di depan sel itu nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala saja aku bi dalam masjid ini kerana Allah kerana mazhab Syafi'i dia mensunatkan kita untuk lafaz tapi mazhab lain dia tak sunat niat ni hadir dalam hati saja tak perlu nak sebut dengan lidah nah, di pandangan daripada mazhab lain itulah yang ditarjih oleh oleh Jabatan Mufti boleh yang mana lafaz niat tu tak perlu sebab tak pernah diajak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Syafi'i pun dia tak sebut kata Nabi yang mengajar, cuma dia kata lafaz ini memudahkan hati, menolong hati, itu alasan dia. Yang menolong, menolong hati. Ha, jadi sepatutnya masjid-masjid di tempat kita pun kalau dah tak mau lafaz tu, nawaitu antikaf tu kena letaklah sesuatu peringatan. ...di depan tu. Sila berniat yang tikaf. Kerana ramai orang hari ni... ...kita perhatikan masuk dalam masjid... ...duduk saja lagi Dia dah lupa bahasanya ada di sana... ...ibadat yang namanya yang tikaf. Sebab tak ada peringatan. Jadi dia hadir macam kita lah ...pergi rumah orang lain... ...bukan ada niat apa pun. Tuan rumah kata... ...duduklah kita pun duduk. Mana kebiasaan manusia... ...hadir satu tempat... ...ada kerusi... ...duduk. Padahal... ...kita duduk dalam rumah... ...dengan duduk dalam masjid lain duduk dalam masjid itu dia ada satu ibadat namanya i'tikaf. Dan ibadat ni hanya dapat pahala kalau kita niat. Ha, jadi tak niat itu sebab apa? Sebab bukan tak tahu tapi tak ada peringatan. Ya, tak diperingatkan. Ha, jadi sebab itu kita kena faham-faham sendirilah. Bila-bila masa pun tuan-tuan dan -tuan, perempuan hadir dalam masjid ha, mana kena niat. Kalau tidak sayanglah. Kadang duduk dalam masjid 15 minit, setengah minit, setengah jam tapi tak ada ibadat apa sebab apa? sebab tak niat yang tikaf kemudian dikatakan yang tikaf itu ialah menetap atau tinggal dalam masjid dalam tempoh tertentu yang dapat dianggap oleh uruf, uruf menempatkan kebiasaannya bahawa seorang itu diam dalam masjid contohnya walaupun 5 minit walaupun dalam 5 5 minit dikira yang tikaf lagi lama mana lagi lagi banyaklah pahala kita. Dan yang ketiganya seorang yang beriktikaf disyaratkan mestilah seorang muslim berakal sihat suci daripada haid nifas dan janabah. Ha, jadi ini masalah orang perempuanlah. Perempuan kalau dia dalam haid, dalam nifas dan mesti orang lelaki lelaki perempuan bersama masalah janabah dia tak boleh iktikaf. Yang kerana orang dalam haid dan nifas dan juga berjunub diharamkan untuk duduk dalam masjid. Hari ini sebagaimana dalam pandangan mazhab kita lah Syafi'i. Itu yang keempat. Jadi kalau ada kesempatan yang tika yang tika. Tapi kalau tak ada kesempatan mana ambil ibadah lain lah. Yang kelima. Dia memang menjadi syarat yang tikaf itu ialah dalam masjid. Dia tak boleh dalam surau. Patutnya kalau ikut zaman Nabi SAW, dia tak ada beza surau dengan masjid. Ya, Rasulullah SAW sendiri dalam satu hadis daripada Satina Aisyah. Allah Anha, kata Aisyah, Nabi memerintahkan kepada para sahabat untuk membina masjid di serata kampung dan taklah da masjid itu sentiasa dibersihkan dan diwangikan. Tiga Nabi suruh. Jadi bila kita baca dalam sirah Nabi, masjid yang didirikan Jumaat, satu je, iaitu masjid Nabi. Jadi para sahabat bila hari Jumaat, mereka akan keluar untuk semayang dengan Nabi. Tapi bila semayang fardu biasa, mereka semayang di kampung. Dan ada imam-imam yang, di, yang dilantik oleh Nabi SAW di kampung. Ada seorang sahabat itu bila dia duduk dengan Rasulullah selama beberapa hari tak ingat nama sahabat itu Kemudian bila mereka dah selesai mengaji dengan Rasulullah pulang Nabi pesan Nabi kata bila kamu pulang ke kampung nanti salah seorang daripada kamu hendaklah melaungkan azan dan salah seorang yang lain pula yang paling baik bacaannya jadi imam Nabi pesan begitu dan lalu dia pun baliklah cerita kat kampung dia semua orang tengok dia. Ha, sebab padahal dia berumur 6 tahun. Sahabat tu berumur 6, 6 tahun. Akhirnya orang kampung dia lantik dia jadi imam. Jadi sebab tu kata oleh ulama uh, syarat sah imam ini ialah mumayis. Ya, maknanya bila budak tu walaupun tak balik lagi tapi dialah yang paling baik bacaan yang paling elok maka boleh lantik dia jadi imam. Tapi kalau ada orang lebih dewasa, orang dewasa lah lagi afdal. Nah, kalau orang dewasa ni dia lagi sensitif dia panggil. Ha, jadi menunjukkan bahawa ha, sepatutnya mana surau-surau di kampung macam kita surau kita ni pun dia kira masjid tapi satulah risiko dia kalau istihad masjid ni dia kalau ikut mazhab syafi'inya... ni dan juga jumhur ulama bukan mazhab syafi'i saja jumhur ulama imam-imam mazhab empat orang yang dalam haid nifas tak boleh hadir. Itu saja risiko dia. Mana kalau kita istihar masjid, kelebihan dia, mana kelebihan dia kita boleh antikaf dan dia tidak tidak perlu kepada pemerintah. Ya, dia tidak perlu kepada apa ni kebenaran pemerintah. Dia yang pentingnya ialah orang yang wakaf itu sendiri. Dan kalau orang yang wakaf sudah tidak ada, orang yang diamanahkan untuk menguruskan dia panggil atau masjid yang diwakafkan itu mereka yang kena istihar. kan bahawasanya ini adalah masjid. Jadi bila diistiharkan masjid, kelebihan dia kita boleh buat taitan masjid. Kemudian kita boleh yang tikah. Tapi kelebihan satu, tanggungjawab satu. Nah. Tanggungjawab, dia tak boleh berhenti langsung daripada semangat berjamaah. Kalau bonti, Ha, maknanya dia kira berdosa satu kampung lah. dipanggil fardu kifayah. mengerjakan solat salat berjamaah nisbah dalam satu kampung mana di masjid. Bila dah ada surau dari siam masjid. Maknanya orang kena keluar untuk semayang lah. Ya, mana tak boleh selok langsung. Ya, dan satu lagi yang tadilah. Bila orang perempuan kita kena istihar. Di kaki lima itu bukan ruang solat mana mereka boleh duduk di kaki lima tu mana tapi dalam ruang solat dalam ni mereka tak boleh masuk wanita yang dalam haid dan nabah tak boleh masuk mana ruang yang diisytiharkan sebagai ruang solat tu masjid jadi dia ada kebaikan dan dia ada risiko dia yang tersendiri itu. kemudian mencari malam al-qadar jadi amalan yang kelima dalam bulan Ramadan ni kita mengejar Lailatul Qadar. Di mana Allah Taala sendiri menyebutkan kepada kita Lailatul Qadri khairun min alf syahrin. Lailatul Qadar kata Nabi adalah lebih baik berbanding seribu bulan. Ya itu 83 tahun. 83 tahun 4 bulan. Dan kata ulama yang dimaksudkan kelebihan itu ialah amalan. Nah ya, amalan pada malam tersebut. Ha, berpandukan ulama tafsir Ayat ini memberikan pengertian kepada kita bahawa beramal Pada malam Al-Qadar atau Laitul Qadar Lebih lebih baik daripada beramal selama seribu bulan Yang tidak ada dalam dalam bulan tu Al-Qadar Yang seribu bulan yang tidak ada Al-Qadar dalam bulan-bulan tu Mana ha, satu malam saja melebihi amalan pada satu malam itu saja melebihi seribu bulan. Jadi sebab itu lagi banyak kita beramal lagi lagi banyaklah pahala kita. Jadi bila kita buat sebagai contohnya kita buat terawih pada malam itu sebelah rakaat masuk witir. Jadi seolah-olah sebelah rakaat selama 83 tahun 4 bulan. Selama 1000 tahun. Mana melebihi umur kita ni satu malam kalau kita dapat tiap-tiap malam tiap, tiap tahun 10 10 kali Ramadan kita dapat Lailatul Qadar makna dah 800 tahun lebih ya 800 800 tahun lebih jadi sebab itu Allah Taala sengaja nak bagi pada kita tapi kena kena ikhtiarlah kena pulun dan tuan-tuan bos sekalian kalaulah kita tiap-tiap malam kita terawih maka sudah tentu salah satu dua terawih kita itu akan jatuh pada malam itu walaupun orang tanya kita bila Lailatul Qadar tak tahu tak puasan pun ha, tapi yang penting saya tak tuanglah tahun ini tiap-tiap malam saya tiap -tiap hadir jadi sudah tentu salah satu dua malam yang kita hadir itu akan jatuh pada malam Al-Qadar ataupun Lailatul Qadar sekurang-kurangnya beribadah pada malam Al-Qadar itu kata ulama iaitu dengan hadir menunaikan salat maghrib insyaq dan subuh berjamaah itu sekurang-kurangnya kalau tak boleh hadir terawih lakukanlah atau hadirlah salat berjamaah kerana dalam hadis Nabi SAW menyebut bersabda sesiapa menunaikan salat insyaq berjamaah maka dia seolah-olah bangun berkiam mulai separuh malam Siapa yang menunaikan solat subuh berjamaah Maka dia seperti bangun berkia mulai keseluruhan malam ha, Jadi pesan kat oh, suami kita ke, dan sebagainya Sekurang-kurangnya so, kalau tak boleh hadir terawih pun Mainlah sembang berjamaah Mungkin kadang-kadang orang kita dia kata malu Ustaz main sembang berjamaah tapi tak terawih ha, Itu malu tu bukan persoalan kita Kita, kita mampu tak kat mana mampu takat hadis yang berjamaah pun cukup lah. Kalau kebetulan malam tu lelah tu qadar, jadi kita dapat seribu kelebihan tu. Itu yang penting. Bukan kita nak tunjuk ke orang kata kita hadir dan sebagainya. Apa ni? Bahkan para ulama sebenarnya masalah terawih ni pun ulama khilaf. Mana afdal? Buat di rumah ke? Buat di surau? Di masjid? Sebagai ulama menyatakan bahawa dia afdal buat di rumah. Ya, kerana dalam sirah Nabi, sejarah Nabi pun Nabi buat jemaah tiga malam je. Tiga malam tarawih dia buat jemaah. Yang baki tu Nabi buat sendiri-sendiri. Nak cerita pada kita bahasanya salat tarawih ni boleh buat sendiri dan boleh buat jemaah. Jadi kerana itu bagi perempuan sebagai contohnya mungkin tak boleh hadir sembahyang berjemaah di sini. Tarawih buat di rumah. Kemudian ada yang tanya Ustaz tu saya tak arti nak selawat dan sebagainya Selawat tu pun bukan ada pun Asal-asal terawih tu tidak ada selawat Tak ada doa-doa pun semua tak ada Yang ada ialah adalah terawih ni adalah dua rakaat dia, dia buat dia panggil dua-dua rakaat Mencukupkan sebelah termasuk witir Ataupun kalau zaman Sayyidina Umar Mencukupkan 23 itir, dua puluh tiga termasuk witir Dua-dua rakaat Dengan niat terawih Itu yang pentingnya ada pun nak selawat Kata mau selawat selepas itu Itu dia panggil bukan tak menjadi syarat apa pun Bahkan banyak negara-negara umat Islam pun tak ada pun Dan Tak ada selawat Jadi kerana itu jangan maknanya jangan jadi kealasan tu. Mudah saja, niat saja Dalam hati kita Saja aku semayang sunat terawih, dua rekaan kena Allah Semayang dua rekaan Baca kuliah, rekaan pertama, kuliah Allah, rekaan kedua Lepas tu bagi salam, bangkit lagi dua Dua sampai habis Witi pula, Nah, ikutlah nak buat tiga sekaligus boleh. Saja aku semayang witir tiga rakaat kerana Allah. Ataupun nak buat dua satu. Saja aku semayang dua rakaat daripada witir kerana Allah. Kemudian bangkit pula satu. Saja aku semayang witir satu rakaat kerana Allah. Nah, lafaz pun lafaz macam kita sebut tadi. Tak lafaz pun tak apa. Hadirlah hati saja yang pentingnya. Nak buat apa? Nah, kalau dah tahu lah kata malam malam tu malam Ramadan. Dah setia maklumlah. Dua rakaat itu adalah terawih. Walaupun tak tahu nak atur bahasa Sedia maklum yang kita nak buat tu adalah terawih Bila dah jurung sekali Nak tutup, dah sedia maklum yang kita nak buat tu adalah witir Witir ni maknanya semayang ganjil Ganjil tu satu, tiga, lima Itu mana ganjil ha, Senang je, jangan, jangan keliru dengan masalah niat Jamak kosar pun ramai yang tak mau buat Contohnya pasal apa tak mau buat jamak kosar Bukan tak mau buat usaha tapi lupa nak niat macam mana Padahal <tuh. tuh>. Dan kita tahu lah kata kosar ni mana apa nak sembahyang pendek. Kita tahu bahasanya syariat bagi bila musafir yang empat tu boleh sembahyang dua. Jadi maknanya tuan-tuan takbir je lah. Ketika takbir tu hadir lah hati kita bahasanya nak sembahyang ni dua saja. Nak sembahyang zuhur. Nak sembahyang berapa hati kita kata berapa dua Takat dua je lah. Sebab nak buat kosar. itu dikatakan niat. Bukan lafaz tu. Lafaz itu sahaja aku semayang zuhur dua rakaat qasar kerana Allah itu ah uh, saat lagi lebih kurang dalam setengah jam lagi boleh ya insyaallah jadi begitulah tuan-tuan dan puan maknanya niat ini dalam mazhab syafi'i sendiri pun dia bukan syarat dia sunat kalau sunat kalau tuan-tuan dan puan tak buat pun tak ada tak menjejah apa-apa pun ibadat Ha. tapi kalau boleh sebut itu kata Imam Syafi'i dia membantu hati. Ha. jadi senang untuk tuan-tuan sekalian. Tu, tu. Kalau tak boleh buat, tak boleh hadir di surau pun buat di rumah. Semayang raya pun nanti pun sama hmm. juga. Tak boleh nak hadir ke surau, tak boleh nak hadir ke masjid, buat di rumah semayang raya. Saja aku semayang sunat hari raya dua rakaat kena Allah. tuan semayang. Ustaz saya tak keliru lah nak takbir tujuh, tak payah takbir pun tak apa. Sunat takbir tu jadi sebab itu tuan-tuan dan sayanglah setahun sekali kita buat taklim nak hadir semayang tak semayang langsung jangan. Lepas ni tuan-tuan semayang. semayang di rumah, solat hari raya kalau tak boleh, tak boleh hadir. tapi bila semayang seorang-seorang di rumah tak perlulah khutbah. Ha, Dok khutbah seorang-seorang pula seorang khutbah dekat diri sendiri. tak payah khutbah. Khutbah itu kalau kita hadir beramai beramai-ramai. Yang keenam banyak akan baca Quran. Banyak akan baca Quran bulan Ramadan. Sebagaimana diceritakan terutama sekali bertadarus lah, kalau boleh di nombor sekalian ya. bertadarus pakat dengan kawan-kawan tadarus ni adalah kita baca kawan kita semak kawan kita baca kawan kita baca kita semak itu mana tadarus kalau baca seorang-seorang itu tak panggil tadarus adalah hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhu menceritakan Kana Jibril yalqahu fi kull lailatin min Ramadan fa al Quran. Pada setiap malam semasa bulan Ramadan, malaikat Jibril datang ke Rasulullah untuk bertadarus Quran dengan baginda. malaikat Jibril datang sendiri setiap malam Ramadan. Bertadarus Al-Quran dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau tuan-tuan perempuan boleh pakatlah yang pakat lepas terawih tu ambil masa setengah jam sejam dan sebagainya mana buat sikit tadarus yang tak boleh baca pun tak boleh dengar je duduk dengar orang lain baca Kau yang kurang-kurangnya kita ambil pahala mendengar bacaan Quran yang boleh baca tu yang lancar tu baca banyak yang tak lancar tu tak payah baca banyak baca sebaris dua baris cukup dah kalau takut nanti dia pun nak baca semuka juga maknanya dia akan ganggu kawan-kawan lain yang lancar tu yang pentingnya adalah ambil peluang dalam bulan Ramadan ni supaya orang semak bacaan kita. Walaupun mau angkat sebaris dua baris pun tak apa. Lama-lama dia akan boleh sendiri insya-Allah. Jangan malu, tak usah malu. Dan kawan-kawan lain pula. Masalah orang Melayu ni dia suka gelak kat orang. Kadang-kadang dia dia gelak, dia gelak sini kau tu tak main dah. Ha, jadi tak payah. Maknanya kita orang yang tak lancar jangan malu, baca setakat mana boleh mengeja pun tak apa kawan-kawan lain cuba perbetulkan cuba tegak dia baca dalam satu bari ke dua bari ke atau satu ayat ke bagi orang lain yang lancar tu baca banyak ya. insyaAllah bila buat tadarus ni dia akan lancar dengan sendiri insyaAllah bahkan bukan bulan Ramadan saja sebenarnya maknanya bulan-bulan lain pun Quran ni kita kena baca tiap-tiap hari kemudian yang ketujuh banyakkan sedekah yang banyak sedekah dan melakukan kebaikan untuk orang lain Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidhi Walaupun hadis ini disebut oleh ulama' Hadis ini adalah da'if Tapi hadis da'if ini boleh dijadikan sebagai antibar Kerana dia ada hadis lain Yang menyebutkan Rasulullah banyak bersedekah Rajin bersedekah ataupun Menghebatkan sedekahnya Dalam bulan Ramadan Sebagaimana sahib Bukhari dan Muslim Anas menceritakan bahawa Rasulullah pernah ditanya Apakah sedekah yang paling baik? Jawab baginda Nabi SAW Sadaqatun fi Ramadan Sedekah dalam bulan Ramadan Dan nah, sedekah dalam bulan Dalam bulan Ramadan Kemudian yang ke-8 Ini bagi yang mampu lah Menunaikan umrah Dalam bulan Ramadan Kerana Nabi SAW menyebutkan dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim Umratun fi Ramadan Satu umrah dalam bulan Ramadan Ta'adilu hajatan Menyamai pahala satu haji Satu umrah dalam bulan Ramadan Yang kesembilan Banyak berdoa Terutama sekali ketika sedang berpuasa Dan ketika berbuka puasa Dan juga malam Al-Qadar Dalam hadis Nabi SAW menyebutkan Salah satun La turadu da'watuhum Tiga manusia yang tidak akan ditolak oleh Allah doa mereka Yang pertama Orang yang berpuasa hingga dia berbuka Mana sepanjang kita puasa tu Minta Allah tuan-tuan Apa nak minta Allah Ta'ala akan bagi dekat kita Yang kedua Pemimpin yang adil yang Pemimpin yang, yang adil Yang ketiganya Orang yang dizalimi Jadi sebab tu kita jangan menzalimi orang lain Karena kalau dia doa Allah Ta'ala tak akan tolak doa dia Hmm. Ha. Jadi hadis juga Imam Tirmizi dan juga Imam Ibnu Majah hadis hasan. Kemudian Nabi sebut menyebutkan ketika berbuka puasa. Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa ketika dia hendak berbuka puasa itu doanya tidak ditolak oleh Allah. Ambil kesempatan lah sebelum buka puasa. Tapi janganlah bila orang duk sibuk-sibuk buka puasa kita duk sibuk nak doa pula. Jadi melambatkan buka puasa. Kerana di antara ibadat kelebihan yang akan sebut nanti ialah menegerakan buka puasa sebaik masuk. Jadi sama ada tuan-tuan dan perempuan berdoa tu sebelum buka puasa, dekat-dekat nak buka puasa ataupun selepas buka puasa. Buka puasa dulu sebiji dua kurma lepas tu kalau nak doa, berdoa pada ketika itu. Jangan melambatkan buka puasa semata-mata kerana untuk berdoa. Nanti kita akan hilang pula kelebihan berbuka puasa, men menegerakan buka puasa. Kemudian Uh, termasuk berdoa pada malam Al-Qadar. Dan di sini ada doa khusus Nabi ajar kepada Sayyidina Aisyah iaitu Allah ma'inna ka'afun tuhibbul afwa fa fa'fu Ya Allah, engkau lah Tuhan yang maha pemaaf, engkau suka mengampunkan dosa hamba-hambamu, maka ampunilah aku. Nah, kita selalu sebut Allah ma'inna ka'afun karimun, tapi dalam hadis dia afun saja. Ya Allah ma'inna ka'afun tuhibbul afwa fa fa'fu yang ke-10 bersahur. ini pun jangan tinggal. Ya, jangan tinggal tuan-tuan puan sahur. Makanlah sahur walaupun sedikit kerana Nabi menyebut kalau hadisnya dalam sahih Bukhari Muslim, "Tasaharu fa inna fi suhu fi sahur barakah." Bersahurlah kerana dalam sahur itu ada berkat. Yang berkat ni apa tuan-tuan sekalian? Berkat ni maknanya ialah melimpah-limpah kebaikan. Yang melimpah-limpah kebaikan itu makna barakah. Tasaharu walau bijur atimain Bersahurlah walaupun seteguk air La tazalu ummati nah, Dan yang lain Nabi menyebutkan Sentiasa umatku dalam kebaikan Selama mereka menegerakan berbuka puasa Dan melambatkan sahur air sahur ni kena bagi lambat Lambat tu macam mana? Ha, nah, dalam hadis Para sahabat menceritakan Kami pernah bersahur dengan Rasulullah bila orang tanya berapa jarak sahur kamu dengan subuh? Lalu kata mereka sekitar 50 ayat. Ya, 50 ayat ni tentu saja ayat sederhana. Dia lebih kurang dalam 15 minit, 20 minit. Ya, 20 minit. Jadi kita tolak waktu imsak 10 minit. Waktu imsak ni tentu saja Dia sebenarnya kalau tuan-tuan dan perempuan bangun lewat Sebenarnya waktu imsak ini pun boleh makan lagi. Kerana dia belum masuk waktu dia dia dikira waktu dia panggil berjaga-jaga. Berjaga-jaga. Jadi kalau mana ramai orang bila dia tak faham waktu imsak ni dia tak dah tak tak tahu. Sebenarnya waktu imsak itu tuan-tuan kena tengok jamnya. Dah tahu dah masa imsak ada 10 minit lagi biasanya. Boleh makan, makan dengan segera dan tengok jam. Jangan duduk alih makan siap kopi lagi. Yang ni lagi ada tak boleh tak sempatlah jadi kita kata kalau subuh sekarang ni dalam enam suku. Sahur yang paling baik dalam 5.45. Itu waktu sahur yang paling baik. Dalam 5.40, dalam 5.45. itulah Kemudian, segera buka puasa sebaik masuk waktu berbuka. Itu yang ke-11. Jadi sebaik masuk waktu buka, hendaklah segera buka puasa sebagai hadis tadi. Allah Ta'ala akan memberi kebaikan kepada umat dia selama mereka menyegerakan berbuka puasa dan melewatkan sahur. Kata ulama kita, perbuatan melambat-lambatkan buka puasa hukumnya adalah makruh. Hukumnya adalah makruh. Dan ketika buka puasa, sunat berbuka dengan buah kurma. Ya, sunat buka dengan buah, dengan buah kurma. Ini sebagaimana Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza aftara ahadukum apabila seseorang daripada kamu buka puasa, maka berbukalah dengan tamar." Fa yajid kalau tidak ada tamar, falyuftir 'ala maka berbukalah dengan air. Fa innahu tahurun, kerana dia adalah penyuci. Hadis dalam Sunan Abi Daud dan juga Jami' Tirmizi. Hadis Hasan kata Imam Tirmizi. Ah ha, jadi pilihanlah. Ha, kalau kita tak ada boleh buka dengan tamar, ada buah kurma itu yang paling baik. Kalau tak ada minum air. Ha, lepas tu barulah jamah makanan lain. Ha, dapatkan pahala sunat dulu. Sunat buka dengan tamar ataupun dengan dengan air kosong. Kemudian ketika buka baca doa. Dan ha, baca baca doa. Yang selalu kita baca tuan-tuan Allah Allahumma lakasumtu wa ala rizqika tu. Ah ha, itu sabitlah hadis Sunan Abi Daud. Dan di sana ada hadis lain, ada doa lain. Zahaba al-zam'u wa al wa al-ajru insya-Allah. Sebenarnya yang kedua ni lagi sahih. Doa yang kedua tu walaupun cuma kita orang Melayu ni nak, nak belajar sampai dah tak lekat dah. Jadi yani, biasa yang pertama Allah malaka sumtu bika wa ala rizki ka tu itu, itu sebagai lafal hadis lah mm. ya, nah, tapi yang kedua ni hmm. zabal hmm. zam'u wa btallatil uruku wa sabatal ajru insyaAllah telah hilanglah dahaga dan telah basahlah seluruh urat tubuh serta tercapailah pahala dengan kena Allah itu bacaan uh, dalam sunan An-Nasai dan juga sunan Abi Daud yang dalam apa ni sunan an-nasaid dan juga sunan abi dawud kemudian tidak berlebihan ketika buka puasa ketika buka puasa tu jangan makan berlebihan kata ulama kerana kata mereka sesiapa yang terlalu kenyang pada awal malam nescaya dia akan ketinggalan pada baki malam bila dah kenyang sangat terawih pun taklah nak mainlah. Itu masalahlah. Dia tak larang nak ibadat terlalu kenyang. Kemudian yang berikutnya yang ke-12. Amalan yang ke-12 dalam bulan Ramadan ini iaitu memberi makan untuk orang berbuka puasa. Memberi makan untuk orang buka puasa. Ini sabda Nabi SAW. alaihi wasallam man fatara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'im shay'an sesiapa yang beri makan berbuka puasa kepada orang yang berpuasa maka pahalanya seumpama orang yang berpuasa itu tanpa berkurang sedikit pun hadis Tirmizi hadis Hasan sahih kata Imam Tirmizi mana kita jamu orang puasa dia masuk dia mana kita dapat dua pahala puasa lah. pahala puasa kita satu dan pahala puasa orang yang kita jamu makan tu jadi sebab itu tuan-tuan muslim -tuan bila ada majlis buka dan sebagainya tuan-tuan bagi sumbangan. Yang bagi sumbangan 10 ringgit ke 5 ringgit pun tak apa nanti orang masak di masjid ke di surau ke. Nanti bila orang guna duit kita tu orang makan kita akan dapat pahala puasa. Puasa dia. Tu. Dan bila kita pun kena tolong juga orang lain. Bila kita tahu kata ada orang lain buat jamuan buka puasa, kita makan hak dia dulu. Nanti bila nanti insyaAllah kita pun ada juga uh, Orang bagi duit nanti InsyaAllah Nanti bila hantar rumah ke rumah nanti uh, Tentang makan yang dulu. Jamah yang dulu Maknanya tolong kong, Mana orang yang buat tu dia bagi dapat Hak kita tu makan lepas tu uh, Jamahlah sikit Maknanya kita buka puasa Kita pecahkan puasa kita dengan makanan dia uh, Supaya dia boleh dapat pahala puasa, puasa. Pahala puasa kita tu Jangan bimbanglah, pahala puasa kita tak, tak akan kurang Kau lah lagi dia curi pahala puasa kita pula tak Mana tak Allah Ta'ala memang nak bagi Daripada hamba, hamba-hamba dia itu dengan ibadat-ibadat yang dia syariatkan Yang ketiga belas, menjaga segala anggota tingkah laku dan tutur kata sepanjang bulan Ramadhan Mana jaga mata, jaga telinga, jangan buat dosa Kerana lah hadis bagaimana Sahih Bukhid dan Abi Daud Kata Nabi SAW man lam yada qawla wal amala bih wal jahla fa laysa lillahi hajatun fi wa sharabah Sesiapa yang tidak meninggalkan kata-kata batil serta masih melakukan kebatilan dan kejahilan maka bagi Allah tidaklah ada keperluan baginya meninggalkan makan dan minumnya maksudnya Allah tidak berhajat kepada puasa dia yang sebegitu jadi maknanya kita puasa ni kena jaga mata jangan mengumpat orang jangan Maknanya jangan bercakap benda-benda yang tak elok dan sebagainya Walaupun kita tengah letih Ada orang yang kacau kita Duk kata macam-macam kat kita Nabi kata jawab kat dia ini saib ha, Sampai begitu Nabi ajak kita Bila orang mengutuk kamu Ketika kamu sedang berpuasa memanglah Dalam perut lapang Dia duk main kata macam-macam pula ha, Jangan balas balik Nabi kata kata dekat dia ini saib Aku sedang, ber, sedang berpuasa Yang ke-14 Yang terakhir yaitu semasa kita sedang puasa ini usahlah untuk meningkatkan ketakwaan dan kesabaran. Ya, kerana tujuan puasa sebagaimana disebut oleh Allah dalam surah al-Baqarah ayat 183 ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. wahai orang-orang beriman diwajibkan kamu berpuasa sebagaimana dia telah wajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu supaya kamu bertakwa. Jadi sebab itu bila kita tengah puasa ni kita kena ingat mana tujuan puasa untuk takwa. Ya, untuk bertakwa kepada Allah. Ya. Jadi kena tingkatkan ketakwaan. Jadi begitu juga tingkatkan kesabaran. Karena dalam hadis sahih Tirmizi hadis Hasan kata Imam Tirmizi as-saum nisfu sabr. Puasa merupakan sebahagian daripada kesabaran. Nah, separuh daripada kesabaran. Jadi mana kena banyak sabarlah ketika kita sedang ber, berpuasa jadi demikianlah tuan-tuan dan ulang kaji kita 14 amalan utama dalam bulan Ramadan rebutlah. Marilah kita berazam untuk kita merebut kelebihan dalam bulan Ramadan ini. Ya, supaya pahala kita jadi banyak. Dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mati nanti bersih. Kita mati dalam keadaan bersih. Bersih daripada segala dosa insya-Allah. Ha, jadi selesai dah majlis kita orang orang nak cuci pun balik dah. Sat gila mai pula aku. Insya-Allah. Jadi tuan-tuan perempuan ada nak tanya soalan apa-apa sebelum -apa. kita tutup untuk majlis ini. siang boleh asalkan maknanya maksudnya ialah sepanjang hari Ramadan bila-bila masa tadi contoh lah tarawih itu contoh lah kebiasaannya dia masjid kalau masjid lah kata-kata masjid dia buat lepas tarawih sebab orang ramai dah berhimpun jadi waktu tu lah mereka ambil kesempatan untuk buat tadarus tapi ada juga yang macam di Matin dia buat pukul 10 kalau tak silap siang dia buat pagi bagi orang perempuan ni, sesuai ni siang. Malam ni, kadang-kadang bila balik lewat ni, maklum sajalah. Maknanya, keluarga nanti terganggu. Dan dia nak siap-siap lagi, nak sahur dan sebagainya, kat malam. dia Mungkin siang lah tuan-tuan parti tengok. Okay, kalau tak ada soalan apa-apa kita nak tutup majlis ya. Yeah. ada lagi ya okay, insyaallah ya yeah, so, uh, surau kita macam biasalah setiap malam uh, ada tarawih tentang pakat mai sinilah insyaallah ya. Yeah. cuma Imam pun dah stand by dah Dah ada dah insyaAllah Sepanjang malam lah sepanjang terawih Cuma more tu ikut lah Kalau ada adalah Kalau tak ada tak ada lah Dan begitu juga insyaAllah kalau ada uh, Orang bagi sumbangan untuk Buka puasa tu Kita kalau nak buat buka puasa pun Sebahagian kita buat sini Dan sebahagian ni kita hantar ke rumah tu. jadi kita buat begitulah. Dan kita tak tolak Kalau orang bagi duit untuk Majlis buka puasa ni memang kita tak tolak Cuma kemampuan kita nak buat Kadang-kadang di sini tu Agak terhad kalau nak buat Kerap Kerana ramai yang hadir ni orang perempuan Jadi orang perempuan ni dia Susah sikit lah. dia nak siapkan makanan untuk Keluarga Jadi memang agak Tak boleh buat lah Kita kata kerap sangat tu tak sesuai Nah, tapi orang lelaki pula dia jaranglah nak main Buka puasa di surau ni Bila guna pun insyaAllah nanti kita akan bincang balik insyaAllah nah, Mungkin seminggu sekali ke Palang ni Kita buat seminggu sekali ke Dalam 10 ke 20 orang pun madai Yang boleh hadir untuk buka puasa sama-sama insyaAllah Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.